dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I deserve it, please, one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. Hai, hari ini saya mau jalan-jalan di kampung. Kita tengok pokok getah. Tuh, dorang. Beginilah keadaan di kampung. Del, peace bilang. Sakai sekali-sekala balik kampung. Reban ayam. Mama saya ada pergi tengok susu gata. Lanjang. Suasana di kampung. Nah, tu nah, mama saya. Morning.